Bawah 16 tahun iaitu Akademi Rugby Melaka menentang Semesra. Bagi perlawanan seterusnya diminta Kolej Vokasional Kuala Krai dan Kolej Vokasional Batu Pahat bersedia bagi perlawanan akhir kategori cup bawah 18 tahun. Sekali lagi diminta Kolej Vokasional Kuala Krai dan Kolej Vokasional Batu Pahat bersedia bagi perlawanan akhir kategori cup bawah 18 tahun.
Hmm.